Kita mulakan video dengan satu pantun. Pergi tengok bola dengan Hazama. Tengok Chelsea seri dua sama. Hari itu kutuk sangat kat Onana. Rupanya Baidil pun dua kali 5 Hai, penat jadi famu ni. Assalamualaikum dan selamat datang ke Pal Bola Studio So dalam video kali ni kita nak buat EPL review Yang mana ada beberapa game EPL yang kita akan review Kita akan juga review beberapa game Liga Super Antaranya AMU dengan Newcastle Eh, bukan Liga Super lah? Oh, uh, sorry, sorry, ingat Liga Super Main macam tu, tadi eh, AMU main So tu lah, dalam minggu ni kita boleh tengok lah Ada beberapa pembantaian Aku rasa satu tim cukup kena bantai Oh, dua tim Dua tim kena bantai Tottenham kena bantai, MU kena bantai. Eloklah dua-dua tim tu bukan lagi tim mid table, depa dah tim bottom dah pula ni. Chelsea dengan Manchester City, depa comeback daripada ketegalan 2-0, depa boleh comeback. Beza dia MC menang besar, Chelsea seri dua sama. Liverpool pula hampir-hampir seri dalam game ni, tapi depa berjaya comeback menang juga last minute. Untuk Arsenal, depa dah tak pandai EPL dah. Depa kata EPL, kami dah menang lah 20 tahun lepas so, macam kami tak pandai lah dekat APL ni kan lah ni kami fokus UCL so tu lah kata-kata daripada Arsenal mereka fokus UCL so untuk MU pun mungkin kita boleh katakan MU fokus Europa League boleh ke? Oh, tak boleh lah. Okay, jom kita mulakan review. So, review ni memang tak ada skrip. Kalau panjang sikit, aku minta maaf lah. Sebab ni memang review. Benda bukan review lah. Kuasa ni lebih kepada luahan perasaan. Dan aku minta maaf kalau review ni ada beberapa kekurangan lah. Sebab ni habis game aku terus buat video je ni. Sebab aku takut kalau aku tunggu esok, aku rabat. So, Arsenal dengan Brentford dulu. Weh, kalau tengok lineup pun, Arteta macam dah tak mau menang game ni. Arteta nak fokus rehatkan player dia je. Aku takut kalau kena comeback dekat Benabu nanti, petak dia nanti. Dalam game ni, pemain macam Saka, Merino, Odega Juran Jurian Timber Mas Lewis Kelly Yang selalu jadi first in Untuk Arsenal Tak start dalam game ni Ada jugalah first team player yang main Contohnya macam Dia Kelerais Macam Thomas Partey Macam Saliba Tapi still Kalau tengok Pemilihan squad lawan dengan Pasukan Brentford ni Memang nampak Arteta nak rehatkan player dia Untuk lawan dengan Real Madrid nanti So jujur nak abad kan Game lawan dengan Arsenal ni Aku tak tengok awal-awal Aku tengok just ulangan saja. Sebab aku rasa macam Tak hype apa nak tengok game ni Waktu ni aku tunggu tau Game Arsenal Tapi bila aku tengok Elana Aku rasa macam hmm, Arsenal macam tak mau menang game ni so aku malas nak tengok. Dan memang betul Depo seri je dalam game ni. Tapi kita sembang gol Thomas Partey tu wah dribble yang cukup cantik daripada Declan Rice, counter daripada David Raya dapat dekat Declan Rice, dia drive forward bola tu ke depan, passing dekat Partey, Partey finish. Patutnya Arsenal boleh menang dalam game ni tapi itulah Brentford boleh skor satu sama cuma dalam game ni Arsenal ada masalah daripada segi chance creation juga sebab Brentford macam petaulah kan cara mereka main macam mana mereka main bertahan, main counter attack Arsenal selalu struggle dengan cara macam ni dan aku harapkan usaha Arsenal dengan rehatkan play-play utama mereka bukanlah mereka tak masukkan langsung play utama mereka Orang oh, Saka tu masuk juga second half. Tapi bila depa tak start tu nampak sangatlah kan Arteta nak rehatkan depa. Aku harapkan dengan Arteta rehatkan player-player ni dapatlah juga hasil lawan dengan Real Madrid nanti. Aku takut nanti lawan dengan Real Madrid kena comeback habis tak ada apa habuk. Tapi lawan Aku kuasa game lawan dengan Brentford ni fan Arsenal tak rasa apa pun kalau depa seri. Sebab aku rasa mungkin Dia dah start surrender dah dengan Liverpool Sebenarnya peluang masih terbuka lagi Walaupun sikit Tapi itulah aku rasa Arteta rasa Baik kita push all out dekat UCL So seri satu sama ni okey lah kan Dia tak kalah Dia je seri Dia tak menang dan ni aku rasa bagus untuk Depa. Kalau Depa kalah dalam game ni mungkin akan rosakkan moral Depa. Kalau Depa menang dalam game ni mungkin Depa akan terlalu membongkok pula lawan dengan Real Madrid nanti. So aku rasa result draw ni adalah satu result yang bagus untuk Arsenal sebelum lawan dengan Real Madrid nanti. Fan-fan Arsenal apa cuba komen kat bawah. Hangpa rasa geram tak dengan Arteta dilepaskan trofi EPL ni semata-mata nak lawan dengan Real Madrid nanti ataupun hangpa rasa ni keputusan yang betul. Cuba komen kat bawah. Kita masuk ke next game pula Chelsea seri 2 sama dengan Eswich. Aku kesian juga dekat Eswich ni tau. Kalau tengok 3 team bottom dalam EPL lah Leicester Southampton MU eh MU sorry sorry MU Aku rasa macam mereka macam cantik relegation Main cantik relegation Kalau kita tengok 3 tim dekat bottom Ada Southampton Ada Leicester Ada e Swiss. Yang aku rasa nak keluar betul-betul daripada relegation ni Aku rasa e Swiss dah Mereka memang betul-betul fight Tapi disebabkan mereka ni kekurangan kualiti Mereka tunjuklah desire mereka untuk menang tau Dalam game ni mereka boleh leading sampai 2-0 tau Chelsea memang barai dalam game ni Daripada segi counter attack Memang Chelsea barai e Swiss dalam game ni mereka tak banyak pegang bola Tapi setiap kali mereka dapat pegang bola Cara mereka main bola tu lebih efektif daripada Chelsea Chelsea dengan main passing belakang dengan passing dekatnya tu lepas tu hilang bola kalau play Chelsea dalam game ni aku nak puji pun mungkin play macam Makku Kuku Pemain macam Enzo nampaklah juga dia per try. Kalau pemain macam Madueke, Pedro Neto, Nicola Jackson, lagi-lagi Cole Palmer. Bagi aku Palmer sangat mengecewakan lah. Dia dah tak nampak macam Palmer sebelum ni. Nampak tak confident bila setiap kali pegang bola. Aku pun tak faham pasal apa dia jadi macam ni. Padahal Palmer ni kalau hampa ingat balik berapa bulan lepas, orang panggil Chelsea ni Palmer FC. Tapi lah ni, Palmer macam just another player je dalam team Chelsea. Hak tu lah buatkan aku terkilan. Tapi, Chelsea boleh comeback second half gol daripada Kukurea dan juga gol daripada Jado Sancho kalau pernah tahu ni first goal dia dekat Stamford Bridge tau orang dok throw dah sebelum ni orang kata dia ada gol dekat Stamford Bridge sebagai player MU tapi sebagai player Chelsea tak ada langsung gol dekat Stamford Bridge tapi kali ni dia berjaya skor gol kedua gol tu cantik dia buat placing cantik dalam kotak penalti aku rasa point ni deserve untuk pasukan Chelsea dan juga East Swiss sebab kalau kita tengok dua-dua tim melawan dan kredit kena bagi dekat Palmer bukan Cole Palmer tapi Palme goalkeeper e. Swiss tu memang perform dalam game ni. Walaupun dia boloh 2 gol dalam game ni, dia buat 8 save. So kita tak boleh nafikan dia antara punca Chelsea tak boleh menang. Kalau yang dia performance, aku nak puji pelay pasukan e. Swiss iaitu Enciso. Memang nampak performance dia betul-betul meroket -betul dalam game ni. So Chelsea seri dua sama dan aku rasa walaupun mereka dapat satu point, senang kata sebab mereka comeback dalam game ni, tapi still aku rasa mereka hilang tiga mata. Sebab ialah kalau anda tengok lah ni, persaingan dekat top 4 ada pasukan macam Newcastle, Manchester City, Chelsea, Aston Aston Villa Empat-empat tim ni kita boleh kata Kalau kita nak kata daripada segi rekod performance Chelsea kuasa yang paling kurang MC lah ni tengah padu Newcastle lah ni mereka dah menang 5 game straight Aston Villa pula lah mereka kalah dalam EPL bulan 2 lepas haru Walaupun lah ni kalau kita tengok lah, Placement dalam UCL Lah ni EPL dah dapat 5 tim Tapi still aku rasa Chelsea kalau nak finish dekat top 5 tu Still struggle juga sebab adanya tim macam Newcastle, adanya tim macam MC dan juga Aston Villa. Dan ramai juga fan-fan Chelsea letakkan expectation yang tinggi ya, lah. harapkan Mareska berjebok pasukan Chelsea paling kurang layak ke UCL musim depan. Sebab ialah kalau hangpa ingat balik Chelsea pecat Pochettino yang perform dengan Chelsea musim lepas, semata-mata nak dapatkan Maresca. Kalau Maresca pun tak boleh buat UCL untuk Chelsea, buat apa dia pun pecat Pochettino dulu? Betul tak? Sebab itulah kuasa lah ni pressure memang betul-betul dekat Maresca. Apa rasa macam mana? Kita masuk ke next game pula iaitu Liverpool menang 2-1 dengan West Liverpool menang Salah dalam game ni Dia buat goal contribution lagi Kalau apa nak tahu Disebabkan assist Salah tu Salah lah ni dah ada 18 assist dalam EPL musim ni Dia just perlukan 3 je assist lagi Untuk jadi pemain Dengan assist terbanyak Dalam sejarah EPL Lah ni rekod assist terbanyak Dalam EPL Pegang Terry Ondry Dengan Kevin De Bruyne So aku rasa Salah boleh potong lah Aku harapkan Salah potong lah Ni membuktikan Dia akan jadi One of the best playmaker Dalam EPL yang menariknya untuk Liverpool, dia bukan playmaker. Hak tu lah style dia salah ni. So untuk Liverpool, apa cerita? Macam mana dia pun perform ke dalam game ni? Sebenarnya Liverpool mulakan game ni dengan tempo yang cukup-cukup tinggi. Dia pun boleh score satu gol. Tapi walaupun Liverpool menang dalam game ni, Han tak boleh nafikan game play Liverpool lagi-lagi waktu second half ah sangat-sangat mengecewakan. Aku tak tahu lah apa yang asal pikir dalam game ni. Dia just nak main bertahan je. Memanglah 1-0 tu satu leading. Tapi bagi aku 1-0 tu bukanlah satu leading yang selesa. Lagi-lagi Han bukan ada competition nak liga pun. UCL dah tak ada FA Cup dah tak ada Carabao Cup pun dah habis So aku rasa Kalau dia nak push team dia Betul-betul dalam satu game Pun tak ada masalah Sebab dia pun boleh rehat lagi lepas ni Masalahnya dalam game ni Second half Liverpool betul-betul play safe Depa main bertahan bila dapat bola depa banyak buang bola yang paling aku geram dekat Gravenberd tu dapat bola clearance dia selalu sangat melalut dan attacking Liverpool lagi-lagi dekat bahagian salah memang hilang waktu second half Liverpool memang mana pun macam tak mau menang tahu dalam game ni tiba-tiba dekat Anfield bagi aku benar ni pelik lah sebab depa main dekat Anfield kalau depa main dekat away depa tengah leading 1-0 depa main bertahan aku faham tapi ni depa main dekat home depa pilih untuk main bertahan bila depa just leading 1-0 je dan aku rasa ni sangat-sangat risiko. Aku tahu lah, lah ni title race ni dah tak panas sangat. Orang pun dah tahu dah Liverpool akan champion. Tapi sekurang-kurangnya Hang letaklah effort sikit Bagi menang dalam game ni kan Nak tambah buruk lagi Robertson baru je masuk kan Dia baru je masuk Buat high terus Score goal sendiri Kalau kita nak dedikasikan Satu perkataan Play yang dah finish Hang boleh tengok macam Robertson lah kan Tapi aku tak mau kutuk dia sangat lah Cuma memang nampak Mengecewakan gila lah Performa dia dalam game ni Bila West Ham dah score Satu gol tu ha, Baru Liverpool gelabah tetek Nak cari gol Barulah mereka push ke depan Barulah kita seronok Tengok gerakan menyerang mereka dalam kali dia pun dapat corner, gol daripada Van Dijk. Sat je dia pun dapat. Kalau lah nak main bertahan dalam gini, paling kurang pun skor lah 2 gol ke 3 gol ke, barulah main bertahan sikit. Ni skor 1 gol dah main bertahan. Nasib baik lah walaupun kena gol tu, boleh juga cari gol kedua. Boleh menang dalam game ni. Lah ni Liverpool dah 13 poin atas Arsenal tau. So aku rasa memang mungkin EPL dalam tangan je lah kan. Aku ucap congratulation awal-awal lah dekat Liverpool. Sebab Arsenal, Pencabar terdekat Liverpool lah ni pun dah berlagak dah. Tak mau tengok EPL lah. Dia pun dah tengok UCL je lah ni. So aku rasa memang memang Liverpool lah champion kot. Tak salah aku lah ni Liverpool dia sepuluhkan dua kemenangan je oh? untuk secure title EPL. So kalau hang tengok ada 6 lagi game, kalau Liverpool barai 4 game pun dia pemenang dua game dah cukup dah untuk dia pemenang EPL. Kita masuk ke next game pula. MC menang dengan Crystal Palace 5-2. hui MC comeback tau dalam game ni. Kalau siapa-siapa yang just tengok highlight je hangpa rasa macam, "Oi, MC easy win." tapi kalau hangpa tengok awal-awal game memang hangpa nampaklah betapa struggle nya MC nak hadap dengan counter attack daripada Crystal Palace ni Crystal Palace ah ha, bukan boleh skor 1 depa boleh skor 3 dalam game ni tau tapi nasib baik ada satu offside kalau depa boleh skor 3 tu aku rasa mungkin MC dalam game ni akan down teruk ah ha tapi disebabkan Depo skor 2 gol je, MC rasa macam Depo boleh push lagi. Lagi-lagi waktu ni Kevin De Bruyne, kapten Depo pula boleh skor gol free kick. Bila Depo skor gol free kick ha nampak dah Crystal Palace dah start macam goyah dah. Depo tak tahu nak buat apa. Tadi Depo main counter attack, tapi hari lah ni Depo pula kena pressure, Depo tak boleh main counter. Sebabkan tu lah Depo banyak hilang bola dan lepas tu 3 minit je lepas Kevin De Bruyne skor, Marmous pula skor gol kedua. Kalau nak tahu ah, kalau ni aku bagalah nak kata dekat Ohelia sangat kan. Kalau tengok aku lah comparison lah. Comparison antara Marmous dengan Hoyland lah. Marmus baru main 10 game je dah EPL tau. Tapi dah skor 6 gol. Han tak payah compare lah Marmus dengan Hoyland. Han compare Ederson dengan Hoyland. Ederson, goalkeeper MC tu dalam game ni. Dia buat assist tau dekat James McCarthy. Musim ni, dia ada 4 gol contribution untuk MC. Han tak tahu, Hoyland, striker utama MU yang dikatakan striker utama MU tu ada 3 gol contribution je musim ni untuk MU dalam EPL. Ui, teruk betul MU ni. Saat kita masuk MU sekejap lagi. Tapi second half, aku lah, rasa second half, aku lah, rasa pemilihan taktik daripada Glasner memang selak besar. Dia pilih untuk main bertahan Bila dia pilih untuk main bertahan Aku rasa memang buka ruang lah untuk MC score Dan tak sampai 2 minit lepas dia start second half gol daripada Kovacic Lepas tu Nico O'Reilly score Dan just make a score Sepatutnya MC boleh score lagi 2-3 gol lagi lah Untuk menang 6-2 ke 7-2 ke 8-2 ke Aku rasa still boleh untuk score banyak tu Tapi nasib baik jugalah Crystal Palace boleh jugalah Block banyak-banyak chance daripada MC Kalau daripada segi gameplay Aku suka gila combination play daripada midfield MC Iaitu Kovacic Dan juga Nico Gonzalez Dalam game ni dia pun menjadi Kalau nampak lah Nico Gonzalez ni dia akan jadi Kalau lawan dengan team yang tak main high pressure Dan man of the match semestinya lah Kevin De Bruyne Dalam game ni dia sangat-sangat menjadi Cuma tu lah walaupun tadi aku cakap Oliver Glasner buat satu kesilapan dengan main bertahan tapi aku rasa tu adalah satu-satunya pilihan untuk dia buat dalam game ni aku rasa kalau dia main menyerang open aku rasa tu lagi teruk untuk dia cuma tu lah bila dia main bertahan memang dia bagi peluang untuk MC menyerang dia habis-habisan aku dah cakap dah MC antara pasukan terbaik dalam EPL yang bijak untuk pecah kalau blok kalau hampa compare gameplay Arsenal dengan Manchester City kalau hampa tengok daripada segi atas-retah memang nampak lebih kurang sama Arsenal main control position, MC main control position juga. Tapi apa yang membezakan dua-dua tim ni bila lawan dengan tim yang main lower Arsenal akan struggle gila lawan dengan tim yang main lower MC seolah-olah dapat rezeki daripada Tuhan bila lawan dengan tim yang main lower block. Depa betul-betul mudah kalau lawan dengan tim yang main lower block. Depa ni terbalik dengan Arsenal. Arsenal kalau lawan dengan tim yang main open, Arsenal boleh menang. Tapi MC kalau lawan dengan tim yang main open pula musim ni, depa struggle. Itulah bezaan antara MC dengan Arsenal. So lah ni MC dah naik dekat top 5, depa jatuh bawah Newcastle tapi still lagi tempat dekat UCL. So Chelsea kalau kita tengok daripada segi recent performance depa, next 3 game depa agak susah jugalah Lawan dekat Fulham away, lawan dengan Everton. Everton tu baru menang dengan Nottingham Forest tau. Depa kejukkan Nottingham Forest dekat away. Lepas tu lawan dengan Liverpool pula. So aku rasa possible untuk Chelsea drop point agak tinggi juga. Dan untuk MC aku rasa depa still ada possible untuk finish dekat top 5. Kita masuk ke next game pula iaitu Tottenham dengan pasukan Wolves. Ui apa dah jadi ni kan Dia pun kena bantai 4-2 so, tu so, lah nak kutuk kau-kau pun MU kena bantai 4-1 juga kan Tapi kita tolak tepi game tu dulu Kita sama game 4-2 ni Spurs dengan pasukan Wow Spurs kena sampai 4-2 Game ni kalau aku review lah Lebih kurang macam MU tau Dia daripada segi defensive error Spurs dalam game ni Kena goal semua daripada segi defensive error je tau Dia pun kena goal awal tau Daripada Aik Nuri Lepas tu goal sendiri pula Daripada Jack Span Jack Span tu aku tak masalahkan dia lah Waktu tu patutnya Vicaro tangkap elok Tapi dia pergi tangkap ayam Kena kat Jet Span Jet Span masuk dalam gol. Waktu ni aku ingat lagi Matias Stel score waktu ni Fan Fan Spurs dah semangat dah untuk comeback dalam game ni tiba-tiba beberapa minit lepas tu Stray Larson pula score gol ketiga lepas tu Tottenham nak comeback lagi gol daripada Richard Lisson tak sempat pengulah nak celebrate gol Tottenham Kunil pula score gol keempat untuk Wolf oh, aku rasa kesian gila dengan Tottenham dalam game ni dia pun baru score gol kena gol dia pun baru score gol kena gol senang cerita dalam game ni masalah untuk pasukan Tottenham adalah daripada segi defensive area defensive area dia pun barai midfield dia pun pun dalam game ni Romero buat mistake Vicaro buat mistake sebagai pertahanan macam depa bawa main hari ni saja so memang nampaklah barang untuk pasukan Toner dan pasukan Wolf adalah beberapa player yang patut dapat pujian antaranya pemain macam Ad Nuri Ad Nuri ni aku suka tau dia ni bukan sejenis pemain yang perongoh ke depan tapi dia ni sejenis pemain yang bijak kawai tempo dia tahu bila nak bergerak ke depan bila nak slowkan tempo game bila nak passing ke depan dan bukti dia kalau tengok performa dalam game ni dia antara one of the best so itulah kan untuk Toner pun tak mahu banyak-banyak lah kan dia pun masuk gua tapi itulah fan dia pun, pun tak ramai ada ke Facebook kat ni boleh komen kat bawah kalau ada kat sini mai lah join MU dalam game ni kita buat jamuan raya tapi jamuan raya untuk geng-geng kita je lah kan geng-geng depa kita tak ada jemput depa dah belagak dah tak makan kawan kita semua kita aja MU dengan Spurs elok lah kan dua-dua kalah dua-dua tim bawahan memang nampak jiji game ni patu 14 April kena pula dengan tarikh tapi Tottenham tak kena sangat dengan tarikh hak kena tarikh MU dengan Newcastle 4-1, 14 April oi memang jiji amat kita masuk game MU dengan Newcastle. Apa dah jadi? Sampai kena berdua 4-1 dalam game ni. Aku dalam game ni, ya Allah kan. Bila kena 4 gol tu aku tengok masa, weh, baru minit 70. Macam boleh kena lagi je dalam game ni kan. Oi, sekali kena 4-1. Cuma dalam game ni dalam separuh masa pertama kalau kita nak compare MU Fosa dengan second half memang barai. Senang cerita dalam game ni MU second half lepas bola gol daripada Harvey Barnes tu aku rasa tu adalah titik tolak kepada kejatuhan MU dalam game ni. Ataupun mungkin mistake daripada Mazraoui tu. Mistake daripada Mazraoui gol ketiga tu aku rasa tu membunuh semangat pelan-pelan MU. Cuma dalam game ni, dalam game ni sebenarnya MU rehatkan Onana tau. Aku tak pasti adakah Amore marah dekat Onana ataupun Amori nak bagi peluang dekat Onana untuk rehat dulu tak payah fikir pasal bola tenangkan fikiran masuk game lawan Leon nanti aku rasa macam tu lah kan so Amori pun bagilah kepercayaan dekat Bayadir Bayadir masuk dalam game ni dan ni adalah first debut dia dalam EPL dan kita harapkan aku expect dah dalam game ni MU memang kalah kalau menang tu aku bersyukur lah kan cuma kalau kalah tu aku tak terkejut tapi aku tak ada lah expect dalam game ni Bayadir nak buat performance yang teruk macam ni ni adalah the worst performance untuk Bayadir sejak dia pakai jersey MU dan sayang amat dalam game ni dia sepatutnya step up tau sebab ni adalah peluang dia untuk jatuhkan Onana bukanlah jatuhkan tu maksudnya nak tumbuk Onana kan ni adalah peluang dia untuk rampas tempat Onana tapi sayang dia buktikan dan dia pun lebih kurang je macam Onana dia pun buat mistake dalam game ni nampak dia sangat-sangat tak selesa dengan bola bila dekat kaki dia Onana paling kurang kan aku bukanlah nak puji Onana kan sebab Onana kita duk kutuk dia kau-kau tapi bila tak nak kita puji tu lapangan FMU tapi kalau Onana ni kan busuk-busuk dia pun dengan kaki dia selesa tau Itulah sebabnya Bayadi dia jarang dapat peluang main sebagai first team walaupun dia punya sih bagus. Sebab Onana ni dia ada kelebihan daripada segi dia tenang dengan bola kat kaki. Walaupun kita yang tak tenang tengok bila dia main. So dalam game ni ada beberapa pemain-pemain lah yang aku tak setuju dengan Amorim. Walaupun Amorim ni coach baru dekat MU dan kita kena bagi peluang dekat dia. Tapi ada beberapa pilihan lah. Mula-mula dia startkan Bayadi tu tak boleh nak kata apa lah sebab tu je pilihan. Takkan nak main kantong hitam. Yang kedua dia startkan Lindelof. Aku macam aduh ada Eden Heaven dekat sa. Mungkin lah balik injury Ada Harry Maguire Dalam game ni Lawan dengan Newcastle Yang ada one of the best striker Dalam EPL Alexander Isak Yang mainkan Lindelof Memang lah Lindelof tu Teammate dengan Isak Lagilah senang Isak tu Nak tahu kelemahan Lindelof tu Kalau ha startkan Maguire dalam game ni Mungkin Maguire boleh Main Mark Isak tau Sebab kalau pun tengok Antara defender-defender MU Antara pemain yang terbaik Daripada segi main marking lah ni Adalah Maguire Tapi dia startkan Lindelof Dia tak mainkan Onana Dia tak startkan Huylin Tapi dia masukkan Lindelof Yang satu lagi Aku tak setuju Bila dia startkan Harry Amas dalam game ni Sebab Harry Amas tu muda lagi Tak pernah buat debut dalam EPL Ni adalah first debut dia dalam EPL Tiba-tiba Amorim start kan Aku rasa sepatutnya mungkin Amorim patutnya mulakan macam Dorgu main Lepas tu saya kena baru masuk dia kan Tak adalah tinggi sangat pressure dekat dia Bila dia start dalam game ni nampaklah banyak juga pressure dia buat Dan gol pertama tu aku rasa adalah kesilapan Harry Amas sikit Sebab apa? Sebab sebelum bola tu masuk dalam kotak penalti Trippier tu sempat relax dulu depan kotak tu Kalau ada karyan nasiak kandak dekat situ Dia boleh order nasiak kandak kat situ Kalau mamak kat situ kata ayam goreng tak goreng lagi kena tunggu 10 minit dia boleh tunggu 10 minit lepas tu hari emas still tak masuk-masuk lagi Hari emas bagi peluang besar gila dekat triple tau untuk cross masuk dalam kotak bila ada masuk dalam kotak dapat dekat Isak, Isak passing kat Tonali, Tonali score. Tapi nasib baiklah dalam game ni MU boleh skor juga gol penyamaan daripada Ganacho, celebrate macam dah menang dah dalam game ni kan. Tapi senang cerita, performance MU Fosah dengan Sekarang memang macam langit dengan bumi tau. MU Fosah boleh kata nampak juga dia pun boleh fight dengan Newcastle walaupun main dekat away. Adalah beberapa movement yang kita tahu sepatutnya MU boleh skor daripada Bruno dan juga Zizi tu utamanya, tapi sayang depa tak boleh skor pula. Gol daripada Ganacho tu solid walaupun finishing dia tu kita kata tak adalah bagus sangat. Second half daripada Haviban yang mana kuasa sepatutnya defend defend MU dalam kotak penalti bukan nak salahkan Harry Amas saja Defend defend MU dalam kotak penalti terlalu longoi. Leneiro memang selalu macam tu. Dia bukan jenis buat last man tackle apa semua. Dia jenis jaga player. Sepatutnya pemain dekat tengah iaitu last man lah macam Lindelof yang sepatutnya man mark why nak score dalam kotak penalti. Tapi itulah bila hang bagi tugas dekat Lindelof, apa dia boleh buat? Harry Amas pun satu, dia pi slide awal, lepas tu lalai kawan tu free, passing dekat Bas, Bas boleh score. Gol ketiga pula, wish terrible mistake daripada Mazraoui. Tapi walaupun Mazraoui buat mistake, aku itulah tak mau kutuk Mazraoui sangat kan sebab dia jarang buat mistake ni tak selaku ni time kau kau ada lagi dapat mistake ada lagi sebelum ni tapi tak gol tapi kali ni mistake dah gol so hang boleh tengok ah, Harvey Mas tu ah, gol ketiga tu bila dia berjaya rampas bola daripada Mazraoui space dia ada cukup-cukup besar Lindelof dengan Leniero sekok pun tak mau tackle dia tak mau suruh kaki langsung dekat dia tau sepatutnya aku rasa pemain macam Lindelof dia patut suruh kaki dia tak kira lah hang kena kad kuning ke hang kena kad apa ke hang sepatutnya cuba untuk hentikan Harvey Mas ni apa bagi dia masuk sampai dalam kotak penalti lepas skor dahlah kena gol ketiga pula lepas tu kata oi esok 14 April. Okeylah kita bagi sama dengan tarikh dia pun cuy bagi bola dekat pemain Newcastle Lepas tu Bruno Guimara skor GG Bayadir Aku pun tak tahu nak kata apa kan Aku tu lah Aku faham lah Bayadir ni dia memang tak selesa dengan kaki Dan aku rasa Emu kena dapatkan gol keeper bawah next season Tapi aku harapkan kena pilih betul-betul Scout betul-betul Tolonglah dapatkan pemain yang betul-betul sesuai dengan tactical Amorim Jangan just beli saja Lepas tu tengok Insya Allah dia perform ke tak perform Untuk performance aku rasa play-play Newcastle Tak ada seorang pun tak perform Lagi-lagi Libra -lagi Mento Antara pemain yang bagi aku sangat-sangat bagus dalam game ni Pemain macam Harvey Barnes Isak walaupun tak score Dia memang function Daripada segi attacking Dan juga daripada segi Nak makan Lindelof Jacob Murphy pun function Untuk midfield Midfield tu utamanya Pemain macam Joe Linton Bruno Guimaraes Dan juga Sandro Tonali Tiga-tiga ni memang totally Dominate midfield Manchester United Bukan setakat tu MU dah kalah dalam game ni Zerzi pula injil ha, Good luck lah nanti lawan dengan Lyon Hoyland main Tak tahulah nak kata apa Tapi sebenarnya kan Ni nak selakkan hati lah kan Senang cerita Aku rasa dalam game ni Disebabkan performance buruk Daripada Bayer dia Dia kurang Sikit tekanan Dekat Onana tau So mungkin Onana Boleh balik game Lawan dengan Leon nanti Dengan lebih baik Dan harapkan MU menang lah Dengan Leon nanti Boleh lah kata MU fokus Europa League Ni kalau kalah dengan Leon nanti aku tak tahu lah nak kata Mi fokus apa. Mungkin fokus lawan dengan Asin All nanti. So itulah video kali ni. Macam biasa dalam setiap video kita akan buat best 11 pilihan bola bola studio. Goalkeeper aku ambil Palmer daripada pasukan East Switch. Defense pertama aku pilih Virgil van Dijk daripada Liverpool. Dan partner dia aku nak ambil Dan Burn daripada pasukan Newcastle. Untuk fullback aku nak pilih dua player yang main dekat left back ah. Walaupun dua-dua player yang main dekat left back. Tapi aku nak pilih seorang main dekat right back. Seorang nak main dekat left back. Sebab kuasa rasa dia antara pemain yang paling perform minggu ni. Iaitu Ryan Ainuri daripada pasukan Wolf dan juga Mark Kukorea daripada pasukan Chelsea. Untuk midfield aku nak ambil Sandro Tonali daripada pasukan Newcastle. Partner dia adalah Declaras daripada pasukan Arsenal. Attacking midfield aku ambil Kevin De Bruyne daripada Manchester City. Right wing aku ambil Harvey Barnes daripada pasukan Newcastle. Left wing Jaro Sancho daripada Chelsea. Bagi Chan lah mat member score kot. Dan striker aku ambil Omar Marmous daripada pasukan Manchester City. So itulah video kali ni. Apa komen apa untuk game-game ni? Dan siapa-siapa yang terlalu MU nanti aku akan block. so itulah video kali ini. Dan terima kasih sebab tak sampai habis. Jangan lupa like, jangan lupa share, jangan lupa subscribe. Aku selamat. Assalamualaikum.